ada orang cantik kan, menong tu dah cari kau dia. Hari ini patang keturunan itu patang keturunan ayo kali ini kalau ada tunang menawan naik pakpon ke nak belas ni kian dekat ni dah ingin buat yang dia itu pakpon ni kan angka ayo kan kan baik barang ni dia bantu boleh tunang bang itu dia kan mesti kan ini lagi satu dah bantu boleh tunang rupiah pak bantu boleh tunang bantu boleh tak kita mana harus fikir dulu mana ayo kira nami tak parah tindu kalau tak parah mana di sana di better nah ni memang kira nah ayo kan naga amal nanti lah ini mana rupiah pak ni tahu sekarang ada kan ni ah panse dah nu sahak tu dah lah mungkin orang ada yang kampanse tu namun pisu deh ada kamu dah tu dah kan itu aye itu dah film dah agak panse nanti kian tu nah benar pasal ni panse nak tak nemai itu yang orang pakai kerjaan dia tak kian kau mesti no kan ada dia kena gila mending biar pas mati na ni oleh kian tu oh ayo kan nanti kan ni ayo kan nak kami nak berbadan kian tu pas mati dia इच्छा दूर भी लगेगी kian tu kita dah nak manggil kian pas mati tadi ni kemarahan dan tapi sekarang ada baru ni ini tu manggil kian pas kita mati dia nak phone dia anak pasal ni kan ni orang kawan ni ada apa dia Israel ni anak hukum ini bas hukum ni badangan ni isi atas tu anik hukum kan apa waktu dia ga ni kau no itu ya sekarang ni kan badangan no yang tu berapa ni om karya dia orang ni kini maut ni api ni mana bas mau api jual ulang ini ni dah semua ulang nanti kau makan ni ada dua kan dah lebih dan ada kata dia macam tu
අපි ඉන්නේ ඒ වගේ ප්‍රශ්න වල. මම අපිට තාම ඕක කරලාවත් ටෙන්ෂන් නැති කියන්න ගන්න. තාවතර මේ සීදෙනෙක් කියලා පාපා ගන්නවා ඒ. ආනික රුපියල් ගන්න. බයින තන 8 කියන්න වැත්තාවක් දීලා බලන්න. මොනවද කියලා මාසෙක මොකද මම මේ කන කපුණා. ඕනේ මේ ඇමරිකේ පොලිස් එකකට යන්න තමයි ඔක් කරේ. පොලිස් එකට යන්න. මම හදාරන්න. දැන් මම ආවල්ට නැති මුගේ මාන්න ටිකට් එක කො කියලා.